generasi yang meningkat. Menjadi generasi yang mengembalikan kejayaan kita. Gas! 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 G
Thank you.
Harap kerinti. Blat. Lapor, kami dari tim Asad. Silakan teman-teman ketugas. Lanjutkan. Siap, blat. Rapikan barisan. Mulai. Skat. Lurus. Berhitung. Mulai. Satu, dua, tiga, empat. Siap, kurang satu. Istirahat empat. Gerak. Bisa kerapihan. Mulai. Satu, satu, dua, dua, tiga, tiga, empat, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas. Siap. Siap, gerak. Pada sang merah putih, hormat, gerak. Ya, gerak. Pada kakak pembina, hormat, gerak. Ya, gerak. Tengah lengan rincang kanan, gerak. Tegap, gerak. Tengah lengan rincang kiri, gerak. Tegap, gerak. Rincang kanan, gerak. Tegap, gerak. Rincang kiri, gerak. Tegap, gerak. Hadap kanan, gerak. Al. Hadap kiri, gerak. Balik kanan, gerak. Balik kanan, gerak. Hadap serong kanan, gerak. Hadap serong kiri, gerak. Pasangan samping kanan, jalan. Badan apa kiri, jalan. Badan apa belakang, jalan. Badan depan, jalan. Jalan depan, mulai. Berhenti. Balik, hadap kiri, langkah tegak maju, jalan. Balik kanan, langkah tegak maju, jalan. Balik kanan maju, jalan. Balik kanan angkat tegak maju, jalan. Maju, jalan. Balik kanan angkat tegak maju, jalan. Maju. Balik kanan, tegak maju. Jalan. Hormat kanan. Mulai. Tegak. Lep.
balik kanan angkat tegap maju. Jalan. Buka barisan. Mulai. Buka barisan. Mulai. Balik kanan angkat tegap maju. Jalan. Buka barisan. Mulai. Tutup barisan. Mulai. Balik kanan angkat tegap maju. Jalan. Hadap kanan kiri. Mari informasi. Mulai. Lampu merah berhenti, lampu kuning hati-hati, lampu hijau boleh jalan. Ya oh ya iya oh ya ee. Ya oh ya iya oh ya ee. Ya oh ya ee. Alasan number one. Lantangkan motor kalian. Ikhlas bakti bina bangsa. Azad, mengawal untuk juara. Kami, anak pramuka, diajarkan PPBPHB, bukan diajarkan PHB. Siap. Azad. Cuk. Maju!